nih buah, ini buah. Lagi bau gitu buang. Dapat ikan atau nak? Cik, air pernah ni. Air makan untuk 2 minggu 14 biji lah. Ha? Satu hari makan satu. Satu hari makan satu ni, baby. Ya. Yeah. Saya dah, saya baru kat sini dah 3 biji dah. Ha, ah, saya dah 3 biji dah. Sakit perut. Kevin. Saya biasa kalau saya makan ni, saya kepak air dia saja. Oh, ya. Ah, yang lain tu saya buang. Saya minum air je. 2 hari je. Ada yang 5 kali tu. Ha, sebiji sehari lah. Ini limau ni sekali hadap ni Kevin. Ya ke? Ya. Mana ada orang. Hai, kebun dah semak dah. Lepas ni boleh lah mesin.